Okey Meh, kita teruskan pembelajaran kita Meh untuk aplikasi pembezaan ni. Dalam video kali ni kita akan membincangkan masalah yang melibatkan nilai minimum dan maksimum. Okey Meh? okey juga. Ya. Okey Meh, kita mulakan pembelajaran kita Meh berkenaan dengan masalah melibatkan nilai minimum dan maksimum ini. Okey, dengan melihat tentang kecerunan garis tangen negatif, sifar dan juga positif, ya. Eh. Okey, di sini diberikan uh, lengkungan Aa, dan di sini eh diberikan satu garis tangent ya. Aa, nampaknya garis tangent ini condong ke kiri, okey. Garis tangent ini meh dikatakan sebagai kecerunan garis tangent negatif. okey juga okey. Okey, yang kedua ni meh, aa, apabila garis tangent itu mendatar eh. Aa, bila mendatar, kecerunannya adalah sifar eh. Jadi kita kata kecerunan garis tangent sifar. Okey, dan satu lagi, apabila condong dia ke kanan seperti ini Maka ini dikatakan sebagai kecurunan garis tangen positif. Boleh meh? Uh, ah, boleh juga boleh. Okey meh, untuk slide yang seterusnya meh, di sini okey cuba kita tengok eh, di sini diberikan empat lengkungan ya. Eh. Okey, untuk lengkungan yang pertama kita perhatikan di sini. Ini adalah titik yang paling bawah sekali eh. pada lengkungan ini kita nyatakan sebagai titik A eh. Okey, apa yang kita dapati di sini meh? Uh, ini adalah garis tangentnya eh dan garis tangent pada titik A ini dia mendatar eh okey bagi lengkungan yang kedua pula ya eh? okey di sini titik B adalah titik yang paling atas sekali dan di titik ini juga garis tangentnya juga mendatar okey bagi lengkungan yang ketiga ni meh di sini titik C okey begitu juga garis tangentnya mendatar titik D begitu juga Ah dan satu lagi meh, ah titik E pada lengkungan yang keempat ini, aa, di sini garis tangennya juga mendatar. Jadi apa yang dapat kita perhatikan di sini? Di setiap titik ini, okey, garis tangennya adalah mendatar eh. okey. Jadi erti kata lain, pada setiap titik ini, aa, nilai kecerunan tangennya adalah sifar. Betul tak meh? okey, juga betul juga. Semua titik ni meh. A, B, C, D dan E ini dikenali sebagai titik pegun kemudian anda perhatikan di sini uh, ha, untuk titik A eh, dia merupakan suatu pusingan nampak tak? Ha, kat sini ada satu pusingan ya. Okey, begitu juga titik B. Kalau kami perhatikan eh, titik B juga ada pusingan di sini. Hmm. Titik C pun macam tu. Ha, titik D pun macam tu. Dia merupakan satu pusingan kat situ eh. Uh, ha, okey, tapi titik E dia tak memusing meh. Betul tak meh? Ha, okey juga betul juga. Okey. Jadi eh titik A B C D ini dipanggil titik pusingan. Ha, uh, okey, boleh faham? Ha, uh, okey juga faham, faham. Okey, bagus eh. Okey, mai seterusnya mai. Uh, titik A dan titik D ni meh kita kenali sebagai titik minimum. Hmm nampak. Kenapa minimum sebab dia duduk sebelah bawah eh. Okey. Oleh itu titik B dan C kita akan panggil titik maksimum. Hmm, boleh tak tu? Ha, okey juga boleh boleh. Okey, titik E pula meh. Ha, titik E ni dia dipanggil apa tau? Ha, dipanggil sebagai titik lengkok balas. Ha, pernah dengar tak meh titik lengkok balas ni? <laughs> tak pernah dengar juga. Ha, ini benda baru meh yang kami belajar eh, dalam Admax ni. Ha, okey juga okey. Okey meh, uh, di setiap titik ini meh, uh, yang ini kita kena tahu eh. Uh, di setiap titik ini nilai dy/dx nya adalah sama dengan kosong Hmm, tahu eh meh kenapa? Ah uh, tahu cikgu. Sebab garis tangen di sini semuanya uh, bernilai sifar cikgu. Sebab dia mendatar. Ah uh, betul jawapan kamu tu meh. Okey. Okey okay. okay, meh, untuk slide yang seterusnya eh, kita lihat di sini titik pusingan ya. Eh. Okey, kita tengok yang pertama ni iaitu titik A ya. Eh. Okey. Ah dan kita lihat pada lengkungan ini meh di sebelah kiri eh titik A ini, ini adalah garis tangent dan condongnya adalah condong negatif ya. Eh. Ah jadi nilai dy/dx nilah kurang daripada kosong. Okey, untuk garis tangent yang terletak di sebelah kanan titik A ini, ada condong ke arah positif. Arti kata lain dy/dx positif iaitu lebih besar daripada kosong. Boleh faham eh? Ha, ah, okey juga boleh juga. Ha, ah, okey. Jadi dapat kita buat kesimpulan di sini meh iaitu ah, dy per dx berubah tanda eh dari negatif ke positif. Ah, di sebelah kiri ni negatif, sebelah kanan positif eh. Okey, keadaan ini menyatakan kita bahawa titik pusingan yang ditunjukkan ini adalah titik minimum. Ha, baik, seterusnya eh, untuk uh, lengkungan yang kedua ni, titik B ni. Okey, kita buat perkara yang sama. Kita lihat di sebelah kiri titik B. Okey, ini adalah garis ya. kecondongan positif ya. Eh? Uh, jadi dy per dx lebih besar daripada kosong positif. Okey, untuk garis tangent yang sebelah kanan uh, titik B ini, uh, condongnya adalah negatif dy per dx kurang daripada kosong. Jadi di sini dapat kita buat satu kesimpulan bahawa dy per dx berubah tanda eh dari positif ke negatif. Uh, maka titik pusingan ini uh, adalah titik maksimum. Nampak? Ha uh, okey juga okey. Boleh boleh. Okey baik kita teruskan dengan aktiviti penerokaan eh. Di sini cari koordinat titik pusingan bagi lengkungan y sama dengan x kuasa 3 tolak 12x. Seterusnya tentukan sama ada setiap titik pusingan itu ialah titik minimum atau titik maksimum eh. Okey meh di sini kita mulakan dengan mendapatkan terbitan pertamanya. Uh, okey dapat dah di sini kita tuliskan di y per dx sama dengan 3x kuasa 2 tolak 12 eh. Okey kemudian kita tahu bahawa di titik pusingan nilai dy dx adalah kosong. Ah, uh, oleh itu kita ambil terbitan pertama ni samakan dengan kosong dan kita selesaikan untuk dapatkan nilai x eh Aa, ok kita selesaikan akhirnya kita dapat dua nilai x iaitu negatif 2 dan juga 2 ok seterusnya eh? kita dapatkan nilai y dengan cara kita gantikan nilai x itu ke dalam persamaan lengkung ni eh ok kita gantikan dengan x yang pertama iaitu negatif 2 dapatlah nilai y iaitu 16 kemudian kita gantikan x dengan uh, 2 pula Aa, uh, kita dapat nilai y ialah negatif 16 Aa, uh, maka daripada sini meh, dapatlah koordinat titik pusingannya hmm. iaitu negatif 2 16 dan 2 negatif 16 hmm, macam mana meh? boleh meh? Aa, uh, ok juga faham juga Aa, uh, senang ke meh? Oh, tak susah sangat dah cikgu ni eh? Aa, uh, ok bagus kalau meh kata macam tu cikgu pun rasa lega bila meh faham eh? Aa, uh, ok juga faham cikgu setakat ni Aa, uh, ok kita teruskan Ah, uh, baik Mei, di sini baik, timbul satu persoalan eh. Ah, uh, persoalannya apa dia? Hmm, yang mana titik minimum, yang mana titik maksimum. Tak? Uh, betul tak? Ah, betul lah cikgu eh. Kalau sebut titik pusingan, ah, uh, dia masih umum kan cikgu? Dia boleh jadi titik minimum, dia boleh jadi titik maksimum kan juga kan? Ah, uh, betul benar, betul. betul? Ah, okey untuk menentukan eh sama ada dia titik minimum ataupun titik maksimum, kita akan gunakan satu kaedah yang dipanggil kaedah lakaran tangent. Ha hmm, okey juga okey. Ya dah. Okey, meh dalam slide ni eh, cikgu akan tunjukkan eh bagaimana cara untuk kita menggunakan kaedah lakaran tangent eh untuk menentukan sama ada titik pusingan itu titik minimum atau titik maksimum eh. Okey, kita mulakan meh dengan menyediakan jadual seperti ini eh. Hmm, dalam jadual ini mesti mesti sediakan a uh, lima perkara ini iaitu x dy per dx tanda bagi dy per dx lakaran tangen dan lakaran graf uh, di sini koordinat titik pusingannya yang tadi negatif 2.16 dan juga 2 negatif 16 dan ini adalah persamaan lengkungannya dan ini adalah terbitan pertamanya eh. ok mes seterusnya mas, kita perlukan kalkulator lah untuk mengira nanti eh. ha, uh, ok baik apa yang nak kita buat sekarang Hmm, kita ambil meh nilai x ni negatif 2 ni kan. Ha, kita letakkan dalam kotak ni. Hmm, okey. Kemudian meh kita pilih sebarang nilai yang terletak di sebelah kiri negatif 2 ni. Ya, yang paling baik adalah yang paling hampir lah dengan negatif 2 tu. Eh, boleh pilih sebarang nilai. Tapi pilih yang paling hampir eh. Ha, cikgu pilih di sinilah negatif 2.5. Okey. Kemudian satu lagi meh kita pilih ah, uh, sebarang nilai yang terletak di sebelah kanan negatif 2 hmm, cikgu pilih negatif 1.5 uh, ha, jadi kalau boleh meh, kita pilih ni a, nilai yang paling hampir lah dengan 2 tu eh Okey. uh, ha, seterusnya meh, kita akan gantikan nilai-nilai X ini ke dalam a, fungsi keceronan ni Okey untuk negatif 2 meh a, kita dah tahulah dia wadi SD kosong lah kan sebab kita dah cari tadi eh Okey, sekarang ni meh, ameh gantikan nilai x ini dengan negatif ha, Metal kanah kalkulator eh ha, Ok Jawapannya nanti Amir akan dapat Ialah 6.75 ha, Ok Kemudian Amir gantikan pula X negatif 1.5 ni Ke dalam dy dx ni Ok Nanti akan dapat Negatif 5.25 ha, Boleh Amir setakat tu ha, Ok boleh ke Ok Jadi seterusnya Amir tengok di sini eh. Tanda bagi dy per dx ha, Tanda ni maksudnya Ialah positif Ataupun negatif ya eh. Uh, kita dapati di sini nilainya adalah positif maka kita tulis ini positif ok yang kosong ni kosong lah ok kemudian yang ini pula tanda dia negatif kan uh, jadi kita tulis ini negatif hmm, boleh uh, ok cikgu ok ok uh, baik kalau tanda dia positif di sini meh maksudnya dy per ds positif maka tangent dia macam mana tangent dia akan condong ke kanan seperti ni betul tak uh, betul juga ya? Okey, kalau dia kosong meh, dia akan mendata akan macam itulah -hmm. Uh -huh. uh, seterusnya meh, kalau dy per dx nya negatif maksudnya kecondongannya ke kiri seperti ini betul tak? Uh, betul cikgu, betul ok maka daripada sini meh, dapatlah kita buat lakaran grafnya lakaran grafnya akan jadi seperti inilah uh, ok cikgu ok cikgu ok cikgu maksudnya kalau lakaran graf macam ni maksudnya titik maksimum lah cikgu eh Ah, uh, pandai pun. <laughs> dah boleh agak dah, meh <laughs> Uh, yang nampak tadi graf sebelum, -sebelum ni macam tu je ke? Ah, okay. Tak apa, meh. Nanti kita buat kesimpulan, eh. Uh, okay, meh. Untuk yang seterusnya ni, meh. Ah, uh, kita gantikan di sini dengan nilai X yang kedua pula. Ah, uh, kita ambil daripada titik ni dua ni, kan? Okay. Kemudian proses dia sama, meh. Kita pilih sebarang nilai yang terletak di sebelah kiri dua. Ah, uh, yang hampir, eh. Yang paling hampir. Hmm, kita ambil lah 1.5 boleh lah eh. Kemudian meh kita ambil uh, nilai yang sebelah kanan 2 eh. Uh, di sini cikgu ambil 2.5 eh ok lepas tu kan gantikan macam tadi juga uh, setiap nilai X ni gantikan ke dalam fungsi kecerunan ni uh, okay. kalau 2 ni tak payah ganti dah kita memang dah tahu dah dia akan sama dengan kosong eh ok 1.5 uh, ganti kat sini jadi tekan kalkulator nanti kita akan dapat negatif 5.25 uh, ok dan kemudian kalau 2.5 meh kita gantikan kita akan dapat 6.75 hmm? boleh setakat tu ok juga Okey, kemudian kita tengok tanda eh. Ah, nampaknya tandanya di sini ialah negatif. Ah, di sini kosong. Ah, yang kanan ni adalah positif. Hmm. Kemudian lakaran tangen pula. Kalau negatif, dia akan condong macam mana? Condong ke kiri seperti ini. Kalau kosong, dia akan mendata. Ah, kalau positif, dia akan condong ke kanan. Ha, ah, Okey. Jadi, lakaran grafnya macam mana? Ha, ah, kan macam itulah. Betul tak? Okey, uh, okey. Okay. okay. Okey meh, maka di sini meh uh, dapat buat satu kesimpulan. Uh, kesimpulan kami pun dah nampak dah tadi ya. Eh? Jadi kesimpulannya ialah uh, koordinat negatif 216 ialah titik maksimum. Hmm, iaitu yang sebelah kiri ni. Okey. Manakala koordinat titik yang satu lagi iaitu 2 negatif 16 ni adalah titik minimum. Ha, uh, itulah meh yang dikatakan sebagai kaedah lakaran tangen untuk menentukan sama ada titik pusingan itu titik minimum ataupun titik maksimum. Boleh faham? Ha, boleh cikgu boleh. Eh tapi banyak kerja dia cikgu eh. <laughs> Kamu nak mudah je meh. <laughs> Okey meh seterusnya meh. kalau meh nak tahu eh graf dia yang sebenarnya untuk fungsi y sama dengan x kuasa 3 tolak 12x tu inilah graf dia. Uh, ini ni dipanggil graf kubik meh. Uh, sebab nampak tak di sini x kuasa 3 kan. Uh, x kuasa 3 tu maksudnya kubik lah. Oh, okey cikgu, okey. Yang kita belajar dulu kuadratik cikgu eh, kuasa dua. Ah, ya, itu kuadratik meh. Ini kuasa tiga, kubik kita panggil eh. Ah, uh, okey cikgu. Ah, baik. Ah, yang kata titik minimum, titik maksimum tadi tu meh. Ah, yang ni lah yang kita cari. Nampak tak? Oh, okey cikgu, okey. Ah, uh, baru saya faham cikgu. Oh, eh, baru faham pula. Eh, dari tadi kita belajar tak faham ke meh? eh, paham cikgu tapi ni lebih jelas dah bila cikgu dah tunjuk macam ni. Oh. <laughs> cikgu risau je meh bila kamu kata macam tu tak faham tu. Ah uh, penat aja cikgu aja dari tadi tiba-tiba kamu tak faham pula. ah <laughs> uh, tak payah saya faham, saya faham. Okey meh kat sini cikgu ada satu persoalan. Ah uh, cikgu sebenarnya tunggu Ame tanya soalan ni. Ah uh, tapi dari tadi Ame tak tanya-tanya pun. Oh uh, pasal apa cikgu eh? Ini meh ada cara lain tak? <laughs> Eh, ah, betul juga cikgu eh. Ada tak cikgu cara lain yang lebih mudah? Ha, baru nak tanya eh. Okey, jawapannya ada eh. Gunakan terbitan kedua. Ha, okey. Jom kita tengok. Ha, okey Harap-harap lebih mudah cikgu eh. eh, kamu ni nak mudah je eh. Biasalah cikgu. Uh, Okey meh untuk kita menggunakan terbitan kedua eh dalam menentukan uh, titik minimum ataupun titik maksimum ni kita kena faham konsep ni meh. Okey meh apa yang nak kita lihat di sini ialah berkenaan dengan perubahan nilai dy per dx ya. Yeah. Okey apa yang kita dapat perhatikan di sini ialah tanda bagi dy per dx di sebelah kiri adalah negatif dan bila kita bawa ke kanan ya yeah, kita dapat tip tanda akan berubah menjadi positif. Jadi, nampaknya di sini berlaku perubahan kepada dy per dx. Boleh faham tak ni, meh? Uh, Okey, tak apa, juga. Cikgu. cikgu teruskan dulu. No. Saya sambil berfikir ni. Uh, Okey, bagus, eh. Okey, dekat sini, meh, berlakunya perubahan kepada dy per dx. Dari negatif ke positif. Okey, perubahan kepada dy per dx itu, meh, itu mentarifkan apa yang dikatakan sebagai terbitan kedua. Ha, jadi kita katakan di sini bahawa terbitan keduanya bernilai positif. Ini menunjukkan bahawa perubahan di wdx dari negatif ke positif. Macam mana boleh? Ah okey cikgu okey. Kenapa je tu? cikgu nampak muka kamu tu macam confident macam tak confident sama banyak eh. Ah uh, tu lah cikgu nampak macam payahlah juga cikgu eh. <laughs> Okey, meh tak apa meh jangan risau meh. Eh? Nanti kita dah tengok contoh soalan nanti, ah uh, akan faham lah fahamlah apa yang cikgu maksudkan ni. Ah, uh, okey juga okey. Ha, uh, baik. Daripada sini meh kita dapat buat satu kesimpulan iaitu ah uh, jika terbitan keduanya bernilai positif maka koordinat titik itu adalah titik minimum. Hmm, boleh. Ah, uh, okey juga okey. Angguk-angguk <laughs> je <saja> pala me. <laughs> Itu je jaga yang saya boleh buat. <laughs> Okey. Baik kita tengok yang kedua pula eh. Ah, sama juga meh kita nak tengok perubahan kepada DYDX dia. Okey, kalau kita lihat di sebelah kiri eh, ah, di sebelah kiri DYDX dia bernilai positif dan bila kita bawa ke kanan eh berlaku perubahan tanda iaitu daripada positif ke negatif. Hmm, boleh yang tu meh. Ha, itu boleh juga. Okey, perubahan kepada dy per dx ini, dia akan mentakrifkan apa yang dipanggil sebagai terbitan kedua. Iaitu di kuasa 2y per dx kuasa 2. Dan di sini ditulis kurang daripada kosong ataupun negatif. Kenapa negatif? Di sini menunjukkan perubahan daripada positif ke negatif. Ha, itu sebab di sini kurang daripada kosong. Oh, okey juga, okey juga. Ha, saya faham dah, saya faham. <laughs> baru nak faham eh. Ha cikgu terangkan yang ni barulah saya nampak. Okey kalau macam tu meh kalau betul dah faham. Oh cuba buat kesimpulan. Ha jadi maksudnya cikgu kesimpulannya jika a uh, terbitan kedua ini bernilai negatif maka titik yang wujud itu adalah titik maksimum cikgu. Ha, betul. Ha, faham dah pun eh. Okey tak apa meh. Macam mana pun kita akan tengok contoh eh supaya kefahaman ame tu lebih mantap eh. Ha uh, okey juga. Macam mana menarik tak? Wow, ini memang tough juga eh. <laughs> Tapi menarik juga. Eh. Hmm, tentulah eh. Kan best belajar macam ni. Hmm, betul juga betul. Uh, okey, meh kita teruskan di sini. Okey, apa yang kita nak buat sekarang adalah kita nak tentukan eh koordinat titik pusingan ini ya eh, sama ada dia titik minimum ataupun maksimum menggunakan terbitan kedua. Uh, jadi meh di sini uh, kita perlu dapatkan terbitan yang kedua eh. Uh, jadi terbitan keduanya ialah 6x. Kemudian kita ambil setiap titik tu kita gantikanlah nilai x dia. Uh, yang pertama ni x kita gantikan dengan negatif 2. Uh, dan kita lihat meh uh, nilai yang kita akan dapat tu sama ada dia positif ataupun negatif. Hmm. Jadi kalau nilai dia negatif maka kesimpulannya titik ni adalah titik maksimum. Betul tak? Okey, kemudian kita ambil titik yang kedua. Uh, langkah yang sama kita gantikan nilai X dengan 2 dan kita dapat jawapannya ialah 12 iaitu satu nilai positif uh, dan kalau terbitan kedua bernilai positif maka titik itu adalah titik minimum eh cikgu mudah sangat cikgu yang ni Ah, <laughs> uh, tu lah meh ni lebih mudah kan daripada tadi yang lakaran tangent tu uh, kenapa cikgu tak ajar daripada tadi yang ni Eh tak boleh meh, kita kena tahu dua-dua meh eh. Lakaran tangen pun kena tahu eh. Kaedah terbitan kedua pun kena tahu juga eh. Eh kenapa juga eh? Ah uh, nanti meh dalam keadaan-keadaan tertentu meh dia minta kita jawab menggunakan kaedah lakaran tangen. ah, uh, meh tak boleh jawab pula. Oh betul juga juga eh. Ha ah, uh, itulah kita kena tahu lah meh semua eh. Sebab semuanya tu ada dalam kita punya uh, syllabus maths kita meh. Ah uh, okey juga okey ok meh, dalam slide seterusnya ini kita akan lihat satu contoh soalan uh, ok, cari koordinat titik pegun, uh, bagi lengkung Y sama dengan X kuasa 4 tolak 4 X kuasa 3, tambah 1 eh. dan tentukan sifat setiap titik pegun itu hmm, jadi di sini meh langkah dia macam mana ok, ini persamaan lengkungnya yang pastinya meh, kita kena dapatkan terbitannya, hmm ok Baik, kita tahu bahawa di titik pegun uh, nilai dy dx nya adalah sama dengan kosong oleh itu uh, 4x kuasa 3 tolak 12x kuasa 2 sama dengan kosong eh. maka di sini meh, kita selesaikan uh, akhirnya kita dapat dua nilai x iaitu kosong dan juga 3 kemudian bagi setiap nilai x ini kita dapatkanlah nilai y nya uh, kita gantikan nilai x ini dengan kosong meh. dapatlah nilai y1 eh. Okey, meh daripada sini, weh, kita dapatlah koordinat 01, ya. Okey, seterusnya kita gantikan nilai x sama dengan 3. Okey, untuk kita dapatkan nilai y dan akhirnya kita dapat nilai y iaitu negatif 26. Maka di sini, meh kita dapat satu koordinat lagi iaitu 3 negatif 26. Inilah dia koordinat titik pegun yang kita cari iaitu 01 dan juga 3 negatif Boleh, meh? Okey, cikgu boleh, boleh. Okey, mas seterusnya main kita perlukan di sini terbitan yang kedua, eh, sebab kita nak tentukan sifat titik pegun tu. Okey, mas kita ambil koordinat titik pegun iaitu tiga negatif dua puluh enam ni. Uh, Okey, kita gantikan nilai x sama dengan tiga ini ke dalam terbitan kedua ni, dan akhirnya kita dapat nilainya ialah tiga puluh enam, suatu nilai positif. Uh, seperti mana yang kita tahu bahawa Sekiranya nilai terbitan kedua itu bernilai positif maka titik ini adalah titik minimum. Ah, uh, meh faham kan? Ha, faham juga faham. Ok, meh untuk titik yang kedua ni eh, ah uh, kita jalankan perkara yang sama meh kita gantikan ke dalam terbitan yang kedua eh nilai x ni kosong gantikan dan akhirnya kita dapat nilai kosong. Nampak tak? Ah, uh, di sini timbullah satu pertanyaan eh Ah, berdasarkan kepada kesimpulan yang kita dapat tadi Berkenaan dengan titik minimum ataupun maksimum Menggunakan terbitan kedua Kita dapat positif dengan negatif saja kan ah, Tapi kali ini dapat kosong hmm. Jadi apa yang boleh kita katakan Tiada rumusan <laughs> Betul tak? Ah, apa yang kita nak rumuskan kami kan uh, Betul cikgu betul, betul, -betul. Ah, Jadi di sini timbullah satu persoalan eh Hmm, macam mana kita nak tentukan eh? Okey, jadi di sini meh kita akan menggunakan kaedah lakaran tangent. Ha? Eh? Ah, okey cikgu. Oh, kena gunakan lagi cikgu eh kaedah tu. Yang panjang-panjang tu. <laughs> ah, itulah meh itu yang cikgu kata kita kena belajar semua eh. Oh, tak boleh lari cikgu eh. Oh, ah, mana boleh meh. <laughs> ah, okey meh kita tengok eh bagaimana kaedah lakaran tangent ni kita nak gunakan ya. Okey, kita tuliskan dulu persamaan lengkungannya dan juga terbitannya eh. Okey. Kemudian uh, yang tadi jadi kemuskilan kita ialah titik pegun ini eh. Uh, kita belum tentukan lagi sifatnya eh. Okey, seperti mana tadi juga me, kaedah lakanan tangen kita memerlukan jadual seperti ini. Jadi ambil ingat eh, lima perkara ini perlu dituliskan. Okey, di sini kita mulakan di sini meletakkan nilai X di tengah-tengah ni. Kemudian kita pilih nilai X di sebelah kiri kosong yang paling hampir. Uh, di sini cikgu pilih negatif 0.5. Dan begitu juga sebelah kanan kosong eh. Uh, cikgu pilih 0.5 eh. Uh, kalau nak pilih 0.1 ke ataupun boleh eh. Uh, Okey, cikgu. Okay. okay. Uh, baik. Apa yang perlu kita buat ialah kita gantikan nilai-nilai X ini ke dalam terbitan pertama di YDX ni ok dan kita akan dapat nilai seperti yang cikgu tunjukkan ni ok mas seterusnya mari kita kenal pasti ya tanda bagi di YDX ok di sini tandanya negatif ok di tengah ini lah kosong di sebelah kanan ini juga negatif ya ok jadi lakaran tangentnya untuk yang sebelah kiri kosong ni ialah uh, condong ke kiri seperti ni, sebab negatif Okey, kalau kosong dia mendatar, Uh, kalau negatif condong ke arah kiri uh, nampaknya meh di sini di sebelah kiri dan sebelah kanan ni hmm, nampaknya lakaran tangentnya sama uh, jadi kalau macam ni meh maka lakaran grafnya akan jadi macam mana dia akan jadi seperti ni betul tak oh, ok juga ok ha, uh, baik jadi meh di sini apa yang dapat kita simpulkan ialah disebabkan tiada perubahan tanda eh ha, ah, iaitu sini negatif sini pun negatif jadi tiada perubahan tanda eh. Ah, maka koordinat 01 dikenali sebagai titik lengkuk balas oh yang ini titik lengkuk balas cikgu eh, eh macam cikgu cakap mula-mula tadi Ah yang ini lah meh hmm, macam mana okey tak Ah okey cikgu okey Okey, meh kita teruskan di sini meh. Ha, kalau kita nak lukiskan meh graf y sama dengan x kuasa 4 tolak 4 x kuasa 3 tambah 1 ni meh, ha, graf dia akan jadi macam ni. Wow, menarik juga graf ni. Tak pernah tengok pun. <laughs> ha, betul meh. Ha, kalau kamu tak belajar Admax, kamu tak jumpalah meh graf macam ni kan. Ha, betul juga betul. Okey. Jadi di sini meh ah uh, yang kita cari tadi titik minimum kan 3 negatif 26 tu kemudian kita dapat tadi titik lengkok balas ah uh, dia ada di sinilah nampak tak? oh, okey je okey saya faham saya faham. Ah uh, okey bagus. Oh cikgu lega meh bila meh kata meh faham bukan senang ni meh kan? Ha uh, lah cikgu taklah senang cikgu eh. <laughs> Tapi bila kita teliti betul-betul cikgu uh, tak susah sangat sebenarnya. Ha uh, bagus macam tulah baru berfikir positif eh. Ha, jangan tengok macam ni terus nak nampak susah. Betul tak, Meh? Ha, betul betul. <laughs> Okey, Meh, berdasarkan kepada pembelajaran kita Meh setakat ini eh dapat kita buat kesimpulan seperti berikut, Meh. Yang pertama eh, ah, di titik pegun nilai dy/dx sama dengan 0. Okey meh, yang kedua meh untuk menentukan sifat titik pusingan sama ada titik minimum ataupun titik maksimum gunakan kaedah lakaran tangen atau kaedah terbitan kedua. Kesimpulan kita yang ketiga ialah untuk menentukan titik lengkuk balas gunakan kaedah lakaran tangen. Okey, yang keempat untuk menyelesaikan masalah nilai minimum atau maksimum gunakan dy/dx sama dengan kosong. Uh, cikgu, uh, nampaknya di sini cikgu Konsep yang paling utama dalam masalah nilai minimum maksimum ni cikgu Ialah dy per dx sama dengan kosong kan cikgu kan ha, Betul ni betul Ok, kita tengok satu contoh eh uh, Ok cikgu Ok meh, untuk slide yang seterusnya ni kita lihat satu contoh penyelesaian masalah eh Yang melibatkan nilai minimum dan maksimum eh Ok, soalannya seperti ini Suutas dawai dengan panjang 240 cm dibengkokkan seperti dalam rajah di sebelah Okay, soalan yang pertama ialah ungkapkan y dalam sebutan x. Soalan yang kedua ialah tunjukkan bahawa aa, luas cm persegi yang dilitupi oleh dawai itu diberikan oleh l sama dengan 2880x tolak 540x kuasa Soalan c cari nilai x dan nilai y supaya l adalah maksimum. Aa, dan cari luas maksimum dalam sentimeter persegi rantau itu. Okey, jadi meh macam mana nak buat meh? Okey, kita lihat di sini meh. Yang pertama dia kata uh, seutas dawai panjangnya ialah 240 cm. Okey, jadi maksudnya dekat sini meh, ha, perimeternya adalah 240. Okey, perimeter kan ukur keliling ni kan. Ha, jadi kita senaraikanlah meh. Okey, meh seterusnya meh kita ringkaskan je lah meh kat sini. Ha, kemudian kita tulislah Y dalam sebutan X Macam mana yang dia minta tu ha, Jadi jawapan kita ialah Y sama dengan 120 tolak 25X hmm, Tu jawapan dia lah Soalan A Boleh? Hmm, ok cikgu okey. Okey, kita tengok soalan B pula eh? Okay. Jadi sekarang ni kita fikirkan Macam mana nak cari luas dia Ah, nak cari luas meh mestilah kita kena potong dulu meh kat sini. Jadi sebuah segitiga kat atas ni kan. Ha, kita cari luas segitiga ni kemudian kita carilah luas segi empat yang di bawah ni betul tak? Ha, tambahkan dua ni dapatlah luas keseluruhan dia kan? Ha, betul cakap betul ok jadi sekarang ni kita nak dapatkan luas segitiga di atas ni ha, ok jadi kita perlu dapatlah ketinggian segitiga ni dulu meh sebab kita akan gunakan uh, rumus luas segitiga kan setengah kali tapak kali tinggi tu ha, betul cakap betul ha, jadi meh kita bahagi dua segitiga ni Hmm, okay? nak dapatkan ketinggian dia ha, kita lukis lah maya, di sini ya, eh, supaya senang nak bincang ya. Eh. Okey, di sini 13x okay, panjang dia kemudian di sini panjang dia 12x lah. Ha, sebab di sini kan 24x kan jadi bagi 2 jadi 12x lah. ok kemudian ya, kita gunakan teorem Pythagoras hmm, gunakan teorem Pythagoras untuk dapatkan Sn ha, kita betul lah ya, kita ringkaskan dapatlah 5x ok jadi tahulah kita sekarang ni tinggi segitiga itu ialah 5x Kemudian nak cari luas segitiga meh senang sajalah gunakan setengah kali tapak kali tinggi. Hmm, tapak dia apa dia? Tapak dia dekat sinilah TR tu kan. Ah ha, TR dia lah 24x, tinggi dia 5x. Ha, yang kita baru dapat ni gantikan jelah meh. Ha, ringkaskan dapatlah tu 60x kuasa 2 itulah luas segitiga yang di atas tu. Ah oh, okey okey. Okey, kemudian kita dapatkanlah luas segi 4 pula meh yang bawah ni. Luas segi 4 kan panjang kali lebar tu Ah ha, dia bersamaan dengan 24xy ha, 24x darab dengan y kan Ah ha, kemudian y ni meh kan kita dapat dalam soalan A tadi kan iaitu y sama dengan 120 tolak 25x tadi kita gantikan je lah di sini nampak tak hmm. Ah ha, kemudian meh kita darabkan ke dalam ni Ah ha, dapat lah luas segi 4 PTRQ tu ni lah luas dia Ah uh, okay juga okay. Uh, ok meh seterusnya meh uh, kita nak dapatkan luas keseluruhan ok maka luas segitiga 60x kuasa 2 ni tambahkanlah dengan luas segi 4 yang kita dapat ni tadi ya eh. Okey, ok kemudian kita ringkaskan akhirnya dapatlah seperti mana yang dia minta kita tunjukkan tu nampak tak eh cikgu uh, macam tak ada kaitan dia cikgu dengan nilai minimum maksimum yang kita baru belajar ni eh nanti meh soalan dia dalam soalan C yang tu uh, ok cikgu ok Uh, okay, untuk soalan C pula eh? soalan C dia kata cari nilai X dan nilai Y supaya L adalah maksimum uh, ok di sini kita dah dapat dah tadi iaitu L sama dengan 2880X tolak 540X kuasa 2 apabila melibatkan L maksimum eh, kita mesti tahu bahawa terbitan pertama dia mesti sama dengan kosong uh, itu konsep dia kan betul juga maka kita tulis macam lah. jika L maksimum, maka di L per DX sama dengan kosong, ha, kemudian kita dapatkan lah, Mei, terbitan pertama ni, iaitu di L per DX tu ha, okay. kemudian samakan dengan kosong okay. jadi di sini kita selesaikan akhirnya kita dapatlah nilai X iaitu 8 per 3 cm ok, jadi maknanya ha, nilai X ni, yang 8 per 3 yang kita dapat ni, ini adalah nilai X apabila L tu maksimum hmm, macam itulah ok, nilai y dia macam mana pula jadi meh, nilai y dia kita gantikan lah nilai x yang kita dapat ni dalam persamaan y ni y sama dengan 120 tolak 25 x ni kan x ni gantikan dengan 8 per 3 ha, kita selesaikan dapatlah 53 1 per 3 cm ok ini adalah nilai-nilai x dan y meh yang akan menyebabkan keluasan dia adalah maksimum hmm, boleh faham eh uh, okey jika soalan yang kedua pula meh dia suruh kita kira luas maksimum dia. Ah jadi macam mana kita nak tahu luas maksimum dia? Ambil rumus luas ni meh gantikanlah nilai x itu dengan 8/3. Ah ambil kalkulator je lah, meh kira. itulah jawapan dia. Macam mana? Okey. Uh, dah makin faham cikgu bila cikgu bagi contoh macam ni ok meh maka dengan itu kita berhenti di sini untuk uh, siri video kali ni meh uh, kita akan jumpa lagi dalam uh, siri video yang seterusnya untuk kita mempelajari aplikasi pembezaan yang seterusnya eh. Uh, ok meh uh, ok cikgu